Tapi okey doktor, satu soalan yang saya rasa mungkin panas before we go to the topic yang saya nak cadangkan. Sekarang ni we are still in the kerangka about PAS. Dan sekarang tadi doktor kata PAS sekarang the majority, kerusi yang paling besar dekat Malaysia, 43. Dan berdasarkan kepada support Melayu terhadap Perikatan Nasional terhadap PAS sebagainya, saya tak nampak, kita tak nampak benda ni akan berkurang anytime soon, bahkan mungkin akan bertambah disebabkan oleh orang makin menolak UMNO dan sebagainya. Tetapi sebagai seorang bukan Islam belakang, pada pandangan peribadi doktor, adakah peningkatan kuasa PAS ataupun pengaruh PAS yang makin besar ini merisaukan you all? Ataupun adakah patut orang bukan Islam risau kalau PAS ini makin berpengaruh? Macam mana? Kita intro dulu. La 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 la. Baik. Baik. Saya pernah ke Kota Baru untuk urusan kes, dan saya juga pernah ke Kota Baru sekali untuk urusan peribadi. My son-in-law, menantu saya dari Kelantan. Dia orang Sing dari Kelantan. Dan dia pernah bawa saya pergi ke beberapa tempat, dan saya dapati bahawa di Kelantan, di Kota Baru lah, khususnya di Kota Baru, ada kedai Cina yang menjual makanan tidak halal, yang menjual babi dan juga menjual arak di Kota Baru. Okay? Dan di Kota Baru, dan juga di Kota Baru atau di kawasan sekitar, saya tak pasti tempat, maybe Tumpat dan sebagainya, ada pelbagai patung Buddha yang duduk, yang berdiri dan tidur dan sebagainya, yang baring dan sebagainya. Semua ini adalah antara patung-patung yang terbesar di Malaysia, dan juga saya rasa kalau tak silap terbesar di Asia Tenggara. Betul. Baik. Ini adalah satu negeri yang telah tolak Barisan Nasional dan telah tolak Pakatan dan Pakatan Rakyat dan sebagainya sejak berpuluh-puluh tahun yang dahulu, dan sering PAS digelar sebagai Taliban. Ya? Macam-macam orang lah, ada yang Melayu, ada yang bukan Melayu yang suka menggelar PAS sebagai Taliban. Tapi saya nak bagi tahu lah, saya tak mau komen pasal Taliban lah, tapi saya nak bagi tahu lah, orang kalau cakap Taliban ni, oh Taliban ni adalah dia pergi pecahkan patung macam di Afghanistan, dia pecahkan patung Buddha di Afghanistan. Benda ni tak berlaku pun di Kelantan. Malah saya percaya kerajaan negeri PAS ataupun kerajaan negeri Kelantan yang dipimpin oleh PAS telah memberi sumbangan, pelbagai sumbangan kepada kuil-kuil atau tokong-tokong Buddha ni untuk dipelihara, supaya patung-patung tu dapat dipelihara dengan baik. So artinya, semua cerita ni bahawa peningkatan kuasa Melayu, kuasa Islam dan ini semua akan menyebabkan orang bukan Melayu tertekan. Macam Guaning, saya rasa sebelum pilihan raya, betul. Baik. Ini masa zaman 5XL ni. Ya. Yeah. So, jadi maksud saya ialah, kalau kita tengok, saya masih ingat lagi apa yang dikatakan oleh Lim Guaning sebelum pilihan raya ke-15, kalau tak silap saya. 15 kan? Ha, 15. Pada tahun 2022. Dia kata apa? Kalau PAS menang ataupun gelombang hijau kalau dia berkuasa, kuil-kuil akan dirobohkan. Saya rasa ini statement diberikan oleh Lim Guaning. Saya rasa polis juga telah membuat satu siasatan, tapi tak tahulah apa jadi pada kes tu. Biasalah, disucikan kot. Dah dipadamkan dan sebagainya. Baik. So, jadi yang saya nak bagi tahu ialah, ini adalah apa yang suka dikatakan oleh DAP, bahawa PAS, gelombang hijau, PN, semua ni kalau naik, kalau majoriti, kalau kuasa Melayu semakin kuat, maka bukan Islam akan tertekan. Saya rasa itu adalah statement yang paling bodoh. Satu, saya dah bagitahu di Kelantan. Kita ambil yang the so-called extreme Malay lah. PAS punya extreme Malay di Kelantan pun saya dah bagitahu. Ada babi, ada arak. Walaupun dia tak dijual secara terbuka, tapi ada. Ada tu adalah. Itu satu. Yang kedua, kita tengok. Pada suatu ketika, Barisan Nasional ni, dia majoriti dia Melayu lah, UMNO. Ada sebilangan PAS, MIC dan MCA. Maksud dia, apa yang berlaku ialah, ketika itu, semua rakyat Malaysia bersatu, sokong satu parti. China pun sokong Barisan Nasional, India pun sokong Barisan Nasional, Melayu pun sokong Barisan Nasional. Okay? Itu secara di luar Kelantan lah. Baik. Alright. Kalau kita tengok, apa yang sedang berlaku ialah, ketika itu, banyak benda yang telah diberikan kepada orang bukan Islam. Sebagai contohlah, sekolah vernacular, sekolah Cina dan sekolah Tamil. Siapa yang perkenalkan sekolah-sekolah ini? Adakah diperkenalkan oleh DAP atau Pakatan Harapan atau Anwar Ibrahim? Bukan. Dia telah diperkenalkan zaman Barisan Nasional lagi. Dan kalau kita tengok 10% matrikulasi ini,
yang diberikan oleh UMNO ni, Barisan Nasional ni, ini adalah zaman BN, bukan zaman PH. Zaman PH, dia tak boleh naikkan 10% ni, dia tak boleh naikkan jadi 11% pun. Apa yang diberi oleh zaman BN, sampai sekarang masih kekal. Sekolah-sekolah matricular, 10% matriculation, semua ini telah diberikan sebelum ini. Ketika itu, parti yang berkuasa, kebanyakan, majoriti dia, wakil rakyat dia adalah Melayu. Betul. Jadi, kalau kamu duduk di Malaysia, kalau kamu dah biasa di Malaysia, dari kecil lagi kamu dah tahu, inilah realiti dia. Kita tak perlu risau. This is not something new. Bukan nak kata, okay, tiba-tiba sekarang kebanyakan majoriti MP dalam parlimen adalah warga Rohingya atau warga Bangla. Yang tu lain. Sebab itu, benda ni tak pernah berlaku sebelum ni. Betul. Kalau Melayu yang berkuasa, kalau kuasa politik di tangan Melayu, so what? Itulah yang berlaku selama ini pun. Dan saya rasa, sentimen bahawa Melayu sokong satu parti and China dan India sokong parti yang lain, saya rasa itu mula berlaku sejak tahun 2008. Mm-hmm. Di mana Melayu go left, China India go right. Masa itu Melayu semua di belakang UMNO, sokong UMNO. China dan India dah reject dah. MCA, MIC dah kena reject. Gerakan dah bungkus. Okay? Mm-hmm. So, yang tinggal ialah mereka beralih kepada pakatan. Itu ketika itu. Sejak 2022, pilihan raya yang ke-15, apa yang berlaku kalau kita tengok ialah Melayu sekarang berdiri kebanyakan di belakang PAS dan PN. Ada juga segelintir yang menyokong UMNO, dan maybe saki-baki sedikit tu dia sokong Pakatan Harapan dan sebagainya. Baik. Itu three corner fight. Sekarang ni, kalau kita tengok di KKB nanti, dia no more three corner fight. Dia two corner saja. Walaupun ada empat tanding lah. Walaupun ada dua bebas kan? Yang tu tak kira lah. Apa yang saya nak katakan ialah kepada siapa Melayu, orang Melayu, orang Islam nak bagi sokongan tu kepada siapa? Kalau dulu, bila ada UMNO satu belah, PAS PN satu belah, dan PKR dan Amanah di satu belah, okay, tiga bahagian ni, pun PAS boleh dapat sokongan yang paling banyak. Default, I think saya tak ada statistik lah. Yang ni saya cuma dari pandangan kasar je lah. Paling banyak PAS dapat, nombor dua UMNO dapat, nombor tiga baru Pakatan PKR dan Amanah dapat. Sokongan Melayu saya cakapkan ni. Ni untuk Melayu lah, okay. Untuk orang Melayu je. Jadi sekarang, kalau kita tengok, sekarang tak ada lagi dah. Sekarang UMNO dah bersatu dengan PKR. Okay, as far as the Malay is concerned lah. So kalau PKR bertanding, UMNO tak bertanding. Kalau UMNO bertanding, PKR tak bertanding. So maksud dia, untuk orang Melayu senang aja. Satu belah PN PAS dan satu belah lagi UMNO / PKR / Amanah. Jadi saya rasa kalau sekarang lah, bagi saya lah, apa yang saya dapat lihat macam tadi tuan kata dah, dia tak akan berkurang, malah mungkin akan bertambah. Orang Melayu sekarang dia memang bergabung dan menyokong PAS PN bersatu. Itu adalah pilihan orang Melayu sekarang. Itu adalah pilihan orang Melayu sekarang. Dan walaupun UMNO, dulu Melayu sokong UMNO. Dulu Melayu sokong UMNO. Dan China dan India sokong DAP dan PKR. Dan UMNO bila bergabung dengan Pakatan Harapan, artinya Melayu, China, India sepatutnya bergabung. Betul? Betul. Sebab Melayu sokong UMNO, China dan India sokong PKR dan DAP. So bila UMNO dan PKR dan DAP bergabung, artinya bersatulah rakyat Malaysia. Tapi kita tengok ini tak berlaku. Sekali lagi, Melayu akan sokong satu parti, China dan India akan sokong parti yang lain. So, division tu masih akan berlaku. Mungkin sebab dia dah berubah. Dulu Melayu menyokong UMNO, sekarang mungkin majoriti Melayu akan menyokong PAS. So, sebab itu saya buat statement yang pada, saya rasa tak, mungkin seminggu lalu, saya tak ingat hari statement saya. So, saya kata, sampai bila lagi lah kita nak main benda ni? Melayu sokong satu belah, China dan India sokong parti yang lain. Saya rasa rakyat, dia kena bersatu. Apa yang China rasa dan India rasa mereka boleh dapat dengan menyokong multiracial party? Okay? Yang mereka rasa mereka boleh dapat. Mereka dah tahu hari ini mereka tak boleh dapat. Adakah UEC telah diberi pengiktirafan? Tak ada. UEC adalah satu hot topic. Kenapa UEC masih belum diberi pengiktirafan? Tak ada.
Okey, tak tahu. Teo Beng Hock juga isu yang penting. Cina, Cina mati. Melayu, yang pegawai Melayu yang bertanggungjawab sampai sekarang no action. Apa apa yang dilakukan oleh DAP sekarang untuk Teo Beng Hock? Apa yang telah dilakukan? Tak ada apa. Mereka dulu pernah kata AG dengan PP, Attorney General, Peguam Negara dan dan PP, Public Prosecutor atau atau dalam bahasa Melayu dia panggil pendakwa raya. Dia sekarang ni fuse. Dua dua jawatan ini dipegang oleh orang yang sama, iaitu Peguam Negara lah. Dia Peguam Negara, dia juga pendakwa raya. Okay? So, salah satu isu yang dibangkitkan oleh Tommy Thomas sendiri ketika dia masa itu dia bukan AG, dia kata dia nak asingkan role PP dengan AG ni, dia nak asing. AG nasihatkan kerajaan, tapi sama ada nak dakwa ataupun tidak dakwa seseorang, atau bila dah dakwa nak gugurkan pendakwaan ataupun tidak, ini akan dibuat oleh PP. Dan PP ni tak boleh AG. Dia tak mau AG yang juga merupakan penasihat kepada kerajaan, dia buat keputusan sama ada nak dakwa menteri ataupun tidak. Menteri itu orang dia lah. Menteri itu kerajaan. Betul, betul. Ah, sebab itu, masa tu dia kata, oh dia nak asingkan. Dia nak asingkan. Kenapa sampai lah ni tak buat? Sampai sekarang tak buat. So maksud dia, banyak ini ini banyak benda ni kita nampak ni. Dulu orang-orang Cina ni, dia suka bila dia tengok benda-benda ni, dia rasa marah. Oh patutlah Najib Razak tidak didakwa masa Apandi Ali jadi jadi Peguam Negara. Sebab Apandi Ali juga adalah AG, dia juga PP, dia tak dia tak mau mendakwa. So maksud dia, mereka orang-orang Cina ni bila dia dengar cerita-cerita macam ni, dia rasa macam oh sebab inilah Malaysia tak boleh maju. Oh sebab inilah berlaku banyak rasuah di Malaysia. Sebab ada penyalahgunaan kuasa. Baik. So bila semua ni telah dijanjikan dan rakyat telah pun mengundi Pakatan Harapan, kenapa sampai sekarang semua janji-janji tak buat? Kenapa Linus dulu, Guan Ning pernah kata yang anak Cina mati, anak India mati, anak Melayu mati, semua kena kanser dan macam-macam. Tapi sampai sekarang Linus tak tutup, malah diberi lanjutan masa untuk ini. Kenapa? So, kalau kalau saya nak buat list ni, kenapa-kenapa ni, saya rasa list tu akan jadi panjang. Okay? So, point dia ialah, bukan long story short lah, point dia ialah, semua janji-janji ini, how to make Malaysia better by appointing a Prime Minister from Pakatan Harapan. Okay? Dan apa yang Prime Minister from Pakatan Harapan akan buat, dia akan berlaku adil kepada semua kaum. Dia akan bagi semua orang everything. Everything will be based on merit dan sebagainya. Hari ini kita dah nampak Prime Minister siapa pun, kalau kita letaklah Lim Kit Siang sebagai Prime Minister pun, dia tak boleh buat benda yang Pakatan Harapan janji. Sebab apa? Macam saya katakan dalam dalam post saya lah. Mau tak mau, majority race, ha? Tak kira lah bangsa mana, parti mana yang pegang dalam parlimen lah. Majority race masih Melayu, masih Islam. No government, no Prime Minister. Tak kira lah parti mana pun, bangsa dia apa pun tak kisahlah. Apa apa dia punya, sama ada dia ni orang yang yang apa orang kata yang daripada parti PAS ke, parti BN ke, parti Liberal ke, tak kira. No Prime Minister, no government can go against the wishes of the majority race in this country, which is Malay. Okay, mau tak mau, agenda Bumiputera, agenda Melayu harus diberi keutamaan. That is the rightful thing to do. So jadi saya rasa at this moment the Chinese and Indian mesti kena tahu bahawa the idea of having a Malaysian Malaysia kita letak tepi. Itu semua dah tak boleh pakai dah, dah lapuk dah. Apa yang kita nak ialah let the Malays, Chinese and Indian come together, semua lain-lain semua come together, Sabah Sarawak semua termasuk. Kita pilih satu political party supaya tidak ada lagi isu-isu macam ini. We do not want to see Melayu sokong satu belah, Cina India sokong belah yang lain. Tak mau yang tu lagi dah. Let's go back to the era, zaman BN. Di mana semua orang bersatu, sokong satu political party, Malaysia was so balanced. Projek-projek besar kita ada, bangunan-bangunan tertinggi ada, jambatan terpanjang ada. Semua ni, siapa yang bagi semua ni? Bukan zaman pakatan. So jadi sekarang ni memang terdapat ada orang pernah bagi tahu saya, dia kata tengok PAS pun sokong penghapusan sekolah medical. If you ask me, saya bukan sekolah medical. Saya memang saya rasa
lebih seronok lah. Kita macam follow Singapore lah. Lain-lain pun nak follow Singapore. Oh, kita nak follow dolar Singapore bagus. Mereka beli ekonomi bagus. Okey lah, Singapore pun tak nak sekolah vendor ke lah. Itu peribadi saya. Dari peribadi saya memang saya tak setuju dengan sekolah vernacular. Baik. Apa yang saya kata ialah sekolah vernacular sekarang ni memang kalau kita tengok ada tentangan daripada sebilangan orang Melayu dia tak mahu sekolah vernacular. Tapi benda ni berlaku sekarang. Dulu kenapa tak? Kenapa begitu lama sekolah Cina dan sekolah jenis Tamil boleh ada dan berkembang? Saya nak bagi satu cerita. Okay. Tak tahulah keluar topik ke tak lah, tapi saya cerita dulu lah. Okay. Tahu tak, di Malaysia ni kita ada sekolah rendah jenis kebangsaan Cina dan kita ada sekolah menengah jenis kebangsaan Cina. Tapi kalau Tamil, kita hanya ada sekolah rendah jenis kebangsaan Tamil. Tidak ada sekolah menengah jenis kebangsaan Tamil. Tuan tahu tak? Do you know? Betul. Okay. So tidak ada. So salah satu agenda Pakatan Harapan ialah kita nak perkenalkan sekolah Tamil menengah yang pertama. Dan ini tercatat dalam buku manifesto, buku harapan pada tahun 2018. Dia ada tulis dalam agenda khas untuk orang India di mana sekolah menengah jenis kebangsaan Tamil akan diperkenalkan. Okey, baik. Di Pulau Pinang, YB Satish, YB Bagan Dalam yang sekarang dah keluar dari YB. YB Satish dan Profesor P. Ramasamy, mereka telah earmark, okay? Mereka telah jumpa satu tanah, bidang tanah dan tanah itu telah dikhaskan, okay? Untuk dijadikan tapak di mana bangunan sekolah menengah jenis kebangsaan Tamil akan didirikan di Batu Wet, Pulau Pinang. Okay. Dan apa yang diperlukan ialah kebenaran daripada Kementerian Pendidikan untuk allow satu sekolah di Kedah, sekolah jenis kebangsaan Tamil di Kedah untuk pindah ke Pulau Pinang. Ini bukan untuk sekolah menengah, ini untuk sekolah rendah jenis kebangsaan Tamil dipindahkan ke Pulau Pinang sebab Kedah dah tak ada apa, dia punya student dah tak cukup dah. Okey, dia bilangan student kurang. Baik. Ketika itu election belum jadi lagi. Okey, kita belum buat kita punya election yang ke-15 yang lepas tu. So saya bagitahu dekat YB Satish, tak apalah benda ni kita tak boleh nak buat, kita tunggu election. Kalau pakatan menang, menteri you punya, DAP punya menteri, okay, kita akan minta dia punya sokongan. Kalau kita tak boleh hirap pindah lah. Baik. Pakatan menang dan menteri pendidikan daripada MP di Bong Tepal. MP Fazila Sidik ke? YB Fazila jadi menteri pendidikan. Dan lagi best ialah ketika itu Deputy Education Minister ialah Lim Ho Ying. Yes. Okay. So saya beritahu dekat YB Sati. YB Sati, bagus. Sekarang MP pun PKR punya dan Deputy Education Minister DAP punya. Bagus. Sekarang confirm sekolah itu boleh transfer dari Kedah ke Pulau Pinang. Kita beritahu sampai sekarang tak ada transfer lagi. Tak ada lagi. Tak buat lagi. Takde. Tak buat. Dan so forget about mewujudkan sekolah menengah jenis kebangsaan Tamil. Forget about it. Nak transfer sekolah rendah jenis kebangsaan Tamil dari Kedah ke Pulau Pinang, tanah semua dah bagi dah. Kerajaan tak perlu keluar duit. Kerajaan hanya perlu bagi kebenaran sahaja. Lepas tu, semua kos pembinaan akan ditanggung oleh Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Tanah dah bagi, bangunan semua dah bagi. Okay? Semua kos pembinaan bangunan akan ditanggung oleh Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Hanya setakat nak sign dokumen sahaja. Itu pun Menteri Pendidikan tak boleh buat. So, jadi, itulah saya nak bagi tahu. Kalau orang Cina dengan orang India, dia rasa takut kalau kita bagi kuasa kepada Melayu, kita tak akan dapat apa. Saya nak bagi tahu. Sekarang pun hampa tak dapat apa-apa. Okay? Sekarang pun, kalau kita tengok, hampa tak akan dapat apa-apa. Yang hampa akan dapat, apa yang kerajaan akan bagi, kerajaan itu, yang hampa tengok sekarang, yang ada wujud di sekitar, semua itu adalah pemberian UMNO atau Barisan Nasional sebelum ini. Yang dulu-dulu. Bukan oleh, yang dulu-dulu. Dan ketika itu, Barisan Nasional pun dikontrol oleh UMNO. Kalau kita tengok presiden pengerusi BN daripada UMNO dan dia punya sekretari UMNO,
semua UMNO. Cuma vice president sahaja ataupun vice chairman sahaja daripada from the allies lah. Of course lah. So, jadi maybe kalau kita tak kaya, dan kalau saya kata dekat seseorang lah, money is not everything. Dia takkan percaya saya sebab dia kata dia miskin. Kalau saya kata money is not everything, dia tak percaya. Tapi kalau saya bagi tahu dekat orang kaya, money is not everything, dia akan percaya. Dia kata betul, you are right, money is not everything. Orang kaya saja akan tahu money is not everything. So, the point dia ialah senang je lah. Kalau saya bagi tahu you sokong Pakatan Harapan, you tak akan dapat apa-apa. Orang kata apa, tak cuba tak akan tahu. Okay, baik. Sekarang you dah cuba dah. 2018 pun you dah cuba, 2022 pun you dah cuba. You tak dapat. Minyak, kurangkan harga minyak sampai sekarang pun tak buat. Walaupun dah diulang banyak kali dah. Sampai sekarang pun harga minyak tak kurang-kurang pun. So, nak naik lagi ada, naik lagi ya. Tak tahulah, yang tu pun dia kata itu cerita palsu, tak tahulah. So, jadi bagi saya, dulu kita ada persoalan, kita tak tahu, kita undi sekali. Kalau you tak setuju, you tukar. Inilah bahasa kempen dulu dia bagi tahu. Undi sekali ya Pakatan, dia kata, undi sekali aja. Kalau you tak setuju, you tukar. Jadi saya nak bagi tahu sekarang, adakah kamu setuju apa yang Pakatan buat? Semua janji mereka, kecuali janji tangkap Najib, tangkap Rosma, itu dilaksanakan. Yang lain, dia tak buat. Satu apa janji pun dia tak laksanakan. Dan apa yang you dapat? Dah lah, janji-janji yang ditawarkan tak dapat. Sekarang, orang-orang Melayu dah bersatu dan mereka mula attack. Sekolah binakular, mereka tak mau, yang ni mereka tak mau, yang tu tak mau. Sebab apa? Sebab Melayu, Cina, India bukan lagi bersatu. Betul. Lama ni bila Melayu, Cina, India bersatu, sekolah binakular, Melayu tak heran pun. Saya rasa Melayu pun hantar. Betul. Sekolah Tamil, Melayu pun hantar. No issue. Sekarang menjadi isu sebab Cina dengan India satu belah, Melayu satu belah. So, berapa lama lagi kita perlu buat ni? Saya tak mau tengok benda ni lagi dah. Sebab tu saya kata, it's time for Malay, Chinese, Indian to bergabung. Kalau Pakatan, kalau Anwar Ibrahim tanya kepada Cina, kenapa kamu sokong PAS? Kenapa kamu nak undi bersatu? Jawab kepada Anwar, saya sokong PAS sebab kawan-kawan saya, rakyat Malaysia yang berbangsa Melayu dan beragama Islam, mereka menyokong PAS. And I want to follow suit. Saya bukan sokong PAS sebab saya suka PAS. Saya sokong PAS sebab saya menghormati pilihan majoriti rakyat Malaysia. Itu yang saya nak. Saya nak bersama dengan rakan-rakan saya. Sebab bila saya pilih parti yang tidak disokong oleh rakyat yang beragama Islam dan berbangsa Melayu ni, bila saya tak pilih parti itu, dan bila parti itu menang, parti yang tidak digemari oleh orang Melayu menang dan menjadi kuasa, akhirnya parti itu bila menjadi kerajaan, dia masih menyokong orang Melayu. That party, PKR, can the PKR today neglect orang Melayu? Tak boleh. Betul. Cina India, you duduk dululah. Jangan jealous lah. That's what Anwar Ibrahim said. Tu orang India. Jangan jealous. Okay, kalau saya tak tolong you boleh tikam saya. Dia kata macam tu. Dia tahu orang India ni dia suka guna parang kan. So dia kata lah, kalau you tak puas hati dengan saya, you tikam saya. You jangan jealous, you jangan marah, jangan cemburu. You relax. Okay, biarlah saya tolong orang Melayu. Kalau kerajaan nak jawab macam ini, dia nak tolong Melayu saja, then buat apa lah saya go against the wishes of the Malays, pilih satu kerajaan, dan akhirnya kerajaan tu bagi tahu saya, sorry, you tunggu dulu, ambil nombor, ambil giliran, tunggu dulu, bagi saya peluang, bagi saya opportunity ni untuk tolong orang Melayu dulu. You punya nombor, nanti saya akan panggil. Kalau itulah jawapan daripada Anwar Ibrahim, then I know all the Indian and Chinese bergabung and bagi tahu dekat Anwar Ibrahim dan parti PKR dan DAP, kalau for you, Malay agenda is first, then why not for me? Let it for me also, the Malay agenda first. So, kalau orang Melayu bagi tahu saya, mereka nak PAS menjadi, contohnya lah Perdana Menteri. Mereka nak Perdana Menteri dari PAS. Saya sokong. Sebab apa? That is the majority wishes. Saya rasa dah cukup dah. Dah cukup dah memecah belahkan, rakyat Malaysia ni atas dasar kaum dan bangsa. Itulah jawapan saya, tuan.